ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل وبشر العباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله الأزهار وأصحاب الأخيار وسلم تسليما كثيرا. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, insyaAllah kuliah kita pada malam ini saya nak terangkan secara ringkas tanda-tanda amalan seseorang mukmin itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum saya terangkan sebahagian dari tanda-tanda yang menunjukkan amalan kita diterima oleh Allah, rasanya sangat sesuai kalau kita ketahui terlebih dahulu siapakah di antara umat Nabi Muhammad ini yang bila beramal, amalannya menjadi amalan yang terbaik. Dan tentunya amalan yang terbaik inilah yang biasa diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tadi telah saya bacakan akhir ayat 17 sambung dengan ayat 18 surah Az-Zumar. Ayat ini bermaksud, wahai Muhammad, kau beritahulah kepada para hamba-hambaku, kalau engkau bagi tahu mereka perkhabaran yang benar daripadaku ini, nescaya para hambaku itu suka dan gembira, kerana aku akan masukkan mereka ke dalam Jannatul Adnin. Para hambaku itu ialah mereka yang bila mendengar, ialah mereka yang telah mendengar pengajaran Allah, lalu mereka lakukan amalan yang terbaik. Mereka itulah orang-orang yang benar-benar dapat hidayat daripada Allah. Mereka itulah golongan ulul albab. Jadi pada ayat ini kita dapat fakta yang penting bahawa golongan ulul albab yang mencapai taraf hamba Allah, golongan inilah yang bila beramal, amalan mereka menjadi sebaik-baik amal. Jadi tentunya amalan mereka inilah yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga amalan para nabi-nabi dan rasul-rasul. Karena para nabi-nabi dan rasul-rasul ini merupakan sebaik-baik hamba. Kita cuba tengok apa yang disebut oleh Allah mengenai Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Allah berfirman, "Ni'mal abdu innahu awwab." Sulaiman alaihissalam itu adalah sebaik-baik hambaku, karena Sulaiman alaihissalam itu benar-benar menyerah diri kepadaku. Begitu juga lah nabi-nabi dan rasul-rasul yang lain, terutamanya Nabi kita Muhammad SAW. Golongan lain
yang bila beramal sebaik-baik amal ialah golongan para wali Allah. Para wali Allah ini disebut dalam surah Yunus. Antara lain Allah berfirman, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahum busra fil hayatid dunya fil akhirah. Ayat-ayat ini menjelaskan bahawa para wali Allah benar-benar bertakwa, beriman dan bertakwa. Tentunya amalan mereka sebaik-baik amalan. Jadi mereka juga, amalan mereka juga yang diterima oleh Allah. Jadi kita sudah nampak tiga golongan, golongan para Nabi dan Rasul, golongan ulul albab, golongan para wali Allah. Bila mereka beramal, amalan mereka menjadi sebaik-baik amal. Jadi tentunya amalan mereka yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sesudah itu tuan-tuan, marilah kita baca satu hikmah daripada kitab Hikam, di mana Ibn Athaillah Sekandari menyebutkan tanda amalan seseorang itu diterima oleh Allah dalam satu hikmah yang ringkas. Dia menyebutkan begini, man wajada samarata amalihi ajilan bahwa dalilun ala qabulihi. Sesiapa yang merasakan manisnya buah amal ketika hidup di dunia ini, maka itu adalah dalil, bukti amalannya diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hikmah ini ada kata-kata kunci lah, ya. Buah amal. Buah kita tahu, buah betul kita tahu, ya. Tapi ini buah amal ni apa dia? Kalau buah betul itu kita dah tahu, ya. Buah amal di sini buah maknawi, ya. Bila sesuatu yang maknawi berlainan dengan sesuatu yang nyata. Kalau buah nanas ke buah pisang kita dah tahu itu buah biasa. Ini buah amal ni maknawi. Cuma kalau buah biasa kita makan, rasa manisnya, sedapnya di lidah kita. Tapi buah amal ni tuan-tuan, manisnya, sedapnya di dalam hati, dalam kesedaran kita, dalam rohani kita. Sebab maknawi. Jadi apakah di antara buah amal ni? Manisnya buah amal. Tanda-tanda orang yang merasa manisnya buah amal. Yang pertama, orang yang merasakan manisnya buah amal, dia tidak akan melanggar titah perintah Allah, tidak akan mencuaikan apa juga suruhan Allah, sentiasa taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena apa? Ketaatan mereka itu karena mereka rasa manis buah amal itu dalam rohani. Rasulullah pernah menyebutkan, ya, manisnya solat. Rasulullah pernah bersabda, antara tiga perkara yang aku sangat suka dalam hidup aku di dunia ialah qurratu aini fis solah. Qurratu aini ini satu ungkapan yang menggambarkan macam mana hati jiwa itu sangat bahagia
qurratu aini. Contohnya ya, kalau dalam budaya Arab, dalam kehidupan Arab, zaman jahiliyah ke sekarang ke sama saja. Seorang ibu yang punya seorang anak yang kecil, umur setahun ke setahun setengah. Jadi anak-anak kecil ini adalah merupakan qurratu aini pada seorang ibu. Paling sayang. Sehingga kalau anak kecil itu mati, boleh jadi ibu itu gila. Dan pernah saya temui anak setahun, 2 tahun meninggal gila ibu. Karena apa? Mengenangkan ya, nasib. Dan di dalam budaya Arab pun, pahala yang besar itu digambarkan dengan seorang ibu kematian anak kecil. Seorang ibu kematian anak kecil dapat pahala yang besar. Itu gambaran yang biasa kita tengok dalam kitab-kitab. Contohnya tuan-tuan, bila Nabi Allah Yusuf dalam penjara di Mesir, Jibril datang melawat di penjara. Kata Jibril, wahai Yusuf, aku baru balik melawat ayahmu. Ayahmu begini. Nampaknya teruk ayahmu. Lalu Nabi Allah Yusuf tanya, apakah pahala yang didapati oleh ayahku? Ayahmu dapat pahala yang sangat besar, yang tak boleh dicapai kecuali dengan cara ini saja. Sebesar mana wahai Jibril? Kata Jibril, sebesar 100.000 yang tiap-tiap seorangnya kematian anak kecil. Jadi Jibril menyebutkan ibu yang kematian anak kecil 100 orang itu pahalanya itu dicampur semua. Itulah yang didapati, pahala yang didapat oleh ayah Nabi Allah Yusuf. Jadi begitulah tuan-tuan, Rasulullah merasakan manisnya ibadat solat, sehingga beliau gambarkan antara 3 perkara yang aku sangat suka dalam hidup aku di dunia ini ialah qurratu aini fi solah. Itu gambaran apa? Puncak manisnya yang dirasai oleh Rasulullah dalam solat. Sebab itulah Rasulullah tidak penat, ya, tidak jemu, tidak jelak, terus solat. Jadi dengan sendirinya kita dapat tahu tanda amalan seseorang itu diterima oleh Allah, selain daripada dapat merasakan manisnya buat amal, dia jadi aktif beribadat, aktif, tidak malas. Ibadat terus beribadat. Kalau solat terus solat. Kalau baca Quran terus baca Quran. Aktif. Jadi kalau ibadat kita tak diterima oleh Allah, kita kan malas-malas. Alah, tadi dah sembahyang. Alah, sembahyang sunat saja. Alah, baca Quran nantilah. Ini sibuk. Itu menandakan sebaliknya. Pasif, tidak aktif beribadat. Ada besar kemungkinan ibadat orang tersebut susah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan sekalian, tanda yang lainnya ibadat seorang itu diterima oleh Allah ialah dia merasa kurang amal. Ni. Siapa yang merasa kurang amal, insya-Allah amalnya diterima. Tapi bukan orang yang memang tak beramal, atau memang kurang beramal. Ini orang yang merasa kurang amal walaupun dia banyak beramal. Siapa di antaranya? Rasulullah.
Kenapa Rasulullah ya, beribadat, terutamanya solat, tak berhenti-henti? Karena Rasulullah merasa kurang amal, kurang ilmu. Jadi apabila seorang itu merasa kurang amal, dia aktif beramal. Itu menandakan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada dalilnya dalam Quran yang selalu digunakan sebagai dalil ya. Karena fakta-fakta dalam Islam ni mesti ada alasan dalil dari Quran atau sunnah dengan jelas. Kalau tidak, tak boleh diceritakan. Fakta itu mungkin salah ya. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, saya lupa ayat berapa dari surah mana ya, tonton boleh tengok Bismillahirrahmanirrahim. Ilaihi yas'udu al-kalimu at-tayyibu wal amalu as-salihu yarfa'uhu. Ini ayatnya. Ayat ini ada mengandungi dua perkara. Pertama, ilaihi yas'udu al-kalimu at-tayyibu. Al-kalimu at-tayyibu itu ialah la ilaha illallah. Bila kita sebut la ilaha illallah, direct sampai kepada Allah ya. Kita boleh dapat keterangan mengenai kehebatan la ilaha illallah ni bukan saja ayat ni, tapi ayat 24-25 surah Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro kaifa daraballahu masalan kalimatan kasyajaratin thayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama' tu'ti ukuluha kulla hinin bi'izni rabbiha yadribullahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Dua ayat ini Allah terangkan kehebatan amalan sebutan la ilaha illallah. Kita sebut sekali saja diibaratkan, digambarkan oleh Allah seperti sepokok pohon yang hebat. Kenapa hebat pohon ini? Karena kita tak pernah tengok pokok pohon seperti ini, pokok atau pohon seperti ini. Kenapa? Asluha sabitun, akarnya di bumi. Wa far'uha fis sama', dahan-dahannya di langit. Mana kita nampak, mana kita jumpai pokok seperti ini. Tapi la ilaha illallah itu digambarkan oleh Allah seperti sepokok pohon yang begitu hebat, akarnya di bumi, dahannya sampai langit. Ini gambaran kehebatan sebutan la ilaha illallah. Antara kehebatannya bila sebut saja terus sampai kepada Allah. Orang kita sekarang sebut kabel besar kita kepada Allah. La ilaha illallah terus sampai. Ilaihi yas'udu al-kalimu at-tayyibu. Sebab itulah kita digalakkan berzikir tahlil la ilaha illallah. Kalau sekali sebut seperti sepohon pokok, kalau ribu-ribu kali sebut, tentulah ribu-ribu pohon yang hebat kita tanam. Jadi tuan-tuan, ini yang pertama ya, ilahi yas'udu al-kalimu at-tayyibu wal amalus salih yarfa'uhu. Amal-amal soleh ya, yang sempurna diangkat oleh Allah. Jadi kalau kita beramal, amalan kita itu baik ya, sempurna, diangkat oleh Allah, diambil oleh Allah. Bila diangkat, diambil oleh Allah, maka amalan pada orang itu dah tak ada. Bila dah tak ada, maka orang itu merasa kurang amal. Amal lagi diangkat lagi oleh Allah, merasa kurang amal.
Jadi terus giat aktif beramal. Ini bukan tafsiran saya, tafsiran yang dibuat oleh setengah ulama tasawuf. Tanda-tanda lain tuan-tuan yang menunjukkan seseorang, amal seorang itu diterima Allah ialah orang tersebut suka dan gembira, lapang, suka gembira, hatinya rohaninya suka gembira, didorong oleh kesedaran bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala telah kurniakan berbagai kurnia, berbagai rahmat, berbagai nikmat dalam bentuk amal. Allah Ta'ala berfirman, tak salah saya, dalam surah apa surah Yunus ayat 58 ke. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un. Biasa ya dalam hidup kita ni, bila kita telah menyempurnakan perintah Allah, apa yang kita rasa? Kita rasa lapang, rasa senang, rasa suka, ya. Misalnya kalau solat itu kita belum lakukan, kan kita rasa ada sesuatu yang tak sempurna pada ketika itu. Jadi apabila kita sudah berjaya menunaikan satu-satu perintah Allah yang diperlukan ke atau yang disunatkan atau meninggalkan yang dilarang, Allah Subhanahu wa Ta'ala terangkan supaya kita berasa suka gembira. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Rasa suka, rasa gembira, rasa senang, rasa lapang sesudah kita melakukan sesuatu perintah Allah. Apakah yang mendorong? Apakah yang mendorong hati kita suka, gembira, senang hati ini, lapang? Apa yang mendorong kita? Kalau yang mendorong kita karena kita berjaya melakukan perintah Allah, boleh juga, tapi itu kurang baik. Kurang baik kenapa? Kurang ikhlas. Jadi Allah Ta'ala perintah, sesudah kita berjaya melakukan sesuatu amalan, kita hendaklah rasa suka gembira kerana menerima, kerana menerima berbagai nikmat, berbagai rahmat, berbagai kurniaan daripada Allah yang sangat baik, yang nilainya tak boleh nak disebut. Itu. Contohnya Rasulullah itu buat apa saja dia merasa menerima amalan itu daripada Allah, menerima rahmat, nikmat daripada Allah. Kalau kita perhatikan jawapan Rasulullah kepada Sayyidatina Aisyah, bila Sayyidatina Aisyah menegur, ya Rasulullah, dosamu sudah diampunkan oleh Allah, tempatmu tak ada lain di surga, cukup-cukuplah ya Rasulullah, janganlah sembahyang sampai menyiksa diri, bengkak-bengkak kaki ni ya Rasulullah. Apa jawapan Rasulullah? Jawapan Rasulullah inilah boleh kita anggap sebagai apa yang sama dengan apa yang Allah perintah tadi. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Rasulullah jawab, yang Aisyah, aku sebagai hamba Allah tak boleh ke aku bersyukur? Apa maksudnya? Zahirnya macam tu. Yang Aisyah,
Aku sebagai hamba Allah takkanlah aku tak boleh bersyukur kepada Allah. Maksud Nabi, ya Aisyah, aku ni sebagai hamba Allah. Allah kurniakan macam-macam kebaikan, tak boleh ke aku ambil sebanyak-banyaknya? Rasulullah merasa seluruh sembahyangnya itu kurniaan daripada Allah yang sangat baik, yang tak ternilai harganya. Jadi Rasulullah sembahyang itu artinya dia bersyukur, dia nak buat sebanyak-banyak, nak ambil, terima kurniaan Allah itu sebanyak-banyaknya. Kita tidak, kita rasa beban. Itu bedanya. Sebab itulah amalan Rasulullah diterima. Sebab apa? Suka gembira, hati Rasulullah suka gembira kerana menerima berbagai nikmat, rahmat, berbagai kurniaan daripada Allah yang apa itu nilainya sangat tinggi. Macam itulah tuan-tuan ni. Orang bagi duit, nak ambil lah. Duit itu penuh satu lori, nak ambil lah. Tentulah kita ambil sebanyak-banyaknya. Kita ambil sebanyak-banyaknya kerana orang tu bagi. Ini Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi seluruh ibadat yang kita lakukan itu adalah nikmat rahmat yang Allah kurniakan kepada kita. Jadi bila kita dah percaya melakukan suruhan Allah, kita ingat telah menerima berbagai rahmat nikmat yang terlalu baik, yang sangat berharga. Itulah kesukaan yang menunjukkan dia merasakan manisnya buah amal. Ada satu lagi, ya, orang sesudah beribadat dia rasa suka, gembira, lapang, semata-mata kerana telah melaksanakan perintah Allah. Ini kurang baik. Boleh, tapi kurang baik. Sebab ayat itu diakhiri Qul bifadlillahi wa birahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Akhir sekali, wa khairum mimma yajma'un. Kalau begitu, itu adalah lebih baik berbanding dengan mereka merasa telah melakukan susah payah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita pilihlah. Kita lepas sembahyang maghrib tadi, apa yang mendorong kita suka gembira lapang? Kalau ikut ayat ini, sepatutnya kita suka gembira kerana kita sedar solat itu adalah kurniaan daripada Allah, nikmat daripada Allah, rahmat daripada Allah yang sangat mahal, sangat berharga. Kita sangat suka, sangat gembira. Macam itu. Tuan-tuan boleh tukar lah. Kalau selama ini suka gembira lapang dada kerana semata-mata telah menjalankan tugas, kewajipan, sekarang tukar. Tukar kan senang, tapi itulah tuan-tuan ya. Semua itu perlu kepada kebiasaan. Kalau kita biasa, ya, bila berjaya melakukan satu ibadat, kita biasa ingat kurnia, ingat rahmat daripada Allah. Dah biasa, jadilah. Kalau tak biasa, macam mana pun kita akan, ya, dihanyutkan oleh kebiasaan kita. Dah kebiasaan kita tidak begitu, macam mana? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tanda-tanda lain ialah orang yang amalannya diterima ini sifatnya sabar. Sifat sabar. Tapi kesabarannya itu didorong oleh apa dia? Didorong oleh Allah
untuk mendapatkan Allah dan keridhaannya. Disebut dalam surah Ar-Ra'd, walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim. Mereka lah orang-orang yang tetap terus bersabar kerana mencari Allah dan keridhaannya. Orang bersabar ni tuan-tuan, manusia bersabar ni banyak faktor-faktor yang mendorongnya, berbeza-beza. Berbeza-beza ya. Kalau orang bukan Islam, apa yang mendorongkan mereka? Tentulah misalnya keduniaan. Kita orang mukmin yang mendorongkan kita sabar ialah Allah. Siapa mau Allah dan keridhaannya, itulah apa kesabaran yang menunjukkan amalannya itu diterima. Para sahabat tuan-tuan ketika di zaman Mekah dan zaman Madinah. Zaman Mekah selama 13 tahun, zaman Madinah selama 10 tahun. Rasulullah meninggal di Madinah. Semuanya jumlah 2-3 tahun. Sepanjang masa sahabat bersama Rasulullah, para sahabat itu buat apa saja kerana Allah, nak Allah dan keridhaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Yang akhir yuriduna wajha, mereka itu mau Allah dan keridhaannya. Ini Allah sendiri akui. Ini di zaman Mekah ya. Zaman Mekah ni ayat lengkapnya begini. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tadrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Kalau di Madinah disebut oleh Allah dalam suratul Kahfi. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Sama, bunyi sama. Cuma faktor yang menyebabkan faktor sejarah berlainan. Di Mekah karena faktor orang Quraisy ya, masalah yang ditimbulkan oleh masyarakat Quraisy. Di Madinah masalah yang ditimbulkan oleh orang-orang Yahudi. Tapi kedua-dua zaman Mekah dan Madinah ini sama. Para sahabat itu mau Allah. Yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuridun wajha. Wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuridun wajha. Di Madinah wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Yuriduna wajha itu mereka itu mau Allah dan keridhaannya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, isteri-isteri Nabi itu bukan kerana jadi isteri Nabi itu otomatik kedudukannya hebat di akhirat nanti, tidak. Kan ada satu cerita disebut dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhan nabi ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alina umatti'kunna wa usakhrikhunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allah adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Ini cerita yang berlaku antara Nabi dan para isteri. Bila Nabi berpindah ke Madinah, ikut cerita dalam sejarah, masa itu isteri Nabi 5 orang.
Bila Nabi balik ke rumah, Nabi terperanjat. 5 orang isteri Nabi duduk bersama. Aisyah jadi juru bicara. Kata Aisyah, "Ya Rasulullah, sejak kami pindah ke Madinah ni, makan minum kami, pakaian kami teruk ya Rasulullah. Kami minta lah tambah sikit ya makan minum kami, pakaian kami." Lalu turun ayat ni. Ya ayyuhan nabi, wahai nabi, kulli azwajika, bagi amaran bagi terhadap isteri-isteri kamu ni, isteri-isteri kau ni. Sekiranya kamu mau kesenangan dunia, aku akan bagi, lepas tu aku cerai semua. Hebat tuan-tuan. Bukan minta banglo, minta sikit ya pakaian dengan makanan. Maknanya isteri Nabi tak boleh tuntut macam tu. Tuntut boleh, Nabi akan bagi, lepas tu cerai. Tapi tuan-tuan janganlah ikut macam tu. Alasannya Nabi pun bagi amaran keras, minta sikit je, ini engkau minta hebat-hebat. Lalu disambung ayat itu tuan-tuan, wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad darul akhirah. Kalau kamu wahai isteri-isteri Nabi, wahai isteri-isteri aku, sekiranya kamu mau Allah, mau Rasul dan kebaikan akhirat, fa inna Allaha a'adda lil muhsinati minkunna ajrun azima. Sesungguhnya Allah menyediakan bagi orang-orang yang sampai ke derajat ihsan, kamu menjadi seorang muhsinah, akan diberi oleh Allah pahala yang besar. Maknanya tuan-tuan, isteri-isteri Nabi itu bukan automatik dapat kedudukan. Disyaratkan juga mau Allah, mau Rasul, mau kebaikan akhirat, menjadi seorang muhsinah. Barulah dapat balasan yang baik. Jadi begitulah apa itu para isteri Nabi bila beribadat pun mau Allah, mau keridhaan Allah, mau apa itu pimpinan Rasul, uswah Rasul dan kebaikan akhirat. Jadi ini semua boleh kita anggap sebagai sebahagian tanda-tanda amalan seseorang itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selain daripada kesabaran tuan-tuan, akhlak ya. Orang yang amalannya diterima oleh Allah, akhlaknya cukup baik, benar-benar dapat mencontohi akhlak Nabi. Kan Nabi disebut dalam Quran, wa innaka la'ala khuluqin azim. Jadi ketinggian, kehebatan, kebesaran akhlak Nabi itu menunjukkan amalannya diterima. Begitulah umatnya. Kalau umatnya itu mempunyai akhlak yang tinggi, yang sebaik-baiknya, insya-Allah amalannya akan diterima. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, jadi setakat ini sajalah yang boleh saya terangkan sebahagian daripada tanda-tanda amalan kita diterima oleh Allah. Bagaimanapun hakikat sebenar diterima atau tidaknya amalan kita oleh Allah, Allah saja yang tahu. Karena penerimaan atau penolakan amalan seorang oleh Allah itu perkara yang gaib. Perkara yang gaib, tidak siapa yang tahu. Allah berfirman, Kul la ya'lamu ma fis samawati wal ardi al-ghaiba illallah. Ya Muhammad, kau ajarkan kepada umatmu, apa saja makhluk di langit dan di bumi tak tahu yang gaib kecuali Allah. Jadi setakat ini saja. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولآبائنا لأمهاتنا لإخواننا لأخواتنا ولذوي الحقوق الواجب علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.